perbelanjaan-perbelanjaan telah dibuat mengikut memorandum and article of association yang menjadi suatu piagam kepada mana-mana yayasan. Dan sebarang bayaran yang dibuat yang tidak mengikut piagam itu, termasuk pembayaran kad kredit, telah dibayar semula pada tahun 2016. Artinya, walaupun transaksi itu telah dilakukan atas kesilapan pegawai yang sepatutnya membuat pembayaran dengan menggunakan cek peribadi saya, tetapi telah dibuat pembayarannya oleh beliau pada duit yayasan, maka walaupun niat beliau tidak melakukan penyelewengan, tetapi tata cara itu tidak betul. Oleh yang demikian, saya telah menggunakan wang simpan yang saya ada untuk membayar semua sekali jumlah pembayaran yang tidak mengikut tata cara di dalam memorandum and article of association itu. Datuk Seri, the pegawai that was involved in during the transaction of the money, right? Was the credit card a personal use, or how come an officer was involved in making a credit card? No, because when the bill reached me, yeah, so I passed the bill to him to prepare the payment through my personal account. But he or she made a mistake by using Yayasan check to make the payment. Jumlah bayaran balik pada 2012. Tak bayarlah. Tak bayar. Telah dibayar sepenuhnya. Okay.